walaupun permohonan maaf telah pun dikemukakan oleh pihak kekemat dan vendor terlibat, KDN akan meneruskan siasatan. Persoalan kepada Yang Amat Menteri, tindakan KDN terhadap isu jualan stokin kalimah Allah ini? KDN memandang serius isu ini dan tindakan penguatkuasaan diambil dengan melaksanakan pemeriksaan di semua permis-permis kekemat di seluruh negara, dan hasil pemeriksaan yang kita buat didapati kekemat telah menarik balik semua stokin-stokin berkenaan di semua cawangan-cawangannya di seluruh negara. Namun demikian, secara selanjut kita laksanakan terhadap pengurusan dan juga vendor-vendor yang terlibat bagi pastikan bahawa stokin ini tidak lagi berada di pasaran dalam negara ini. Walaupun permohonan maaf telah pun dikemukakan oleh pihak kekemat dan vendor terlibat, KDN akan meneruskan siasatan bagi menangani isu ini yang mencetuskan kegemparan dan juga kegusaran awam. Dan jika disabit kesalahan, pihak-pihak yang berkaitan boleh dikenakan hukuman denda sehingga RM20,000 ataupun penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua sekali.